cinta sejati. Tak nak lah tambah lagi pelakon-pelakon kayu kat Malaysia ni. Kena lagi banyak lagi cancah hutan, Pak. Betul lah. Tapi... kan? Kek ikan. Panik kan Finch tu? Lah, tapi kalau tak elok, takkan nak puji elok. Kan Mama kan? Dah. Dalam hal ini, jangan nak libatkan Mama. Sekarang ni, Ila. Tolong Kakak ambil gambar sekali lagi. Elok-elok. Lepas tu edit, hantar dekat Mama. Sebab Mama nak bagi dekat kawan Mama. Produser filem. Filem? Mama tak payahlah, Mama. Tu, klip yang berapa second tadi tu pun dah kelauk. Ni nak Mama nak hantar pergi filem. Tak payahlah. Lambat lagi. Cantiknya. Congrats. Bila rancang? Siapa beli? Oops. Ya, memang I yang dahulukan duit I. Tapi, Izhar dah janji yang dia akan bayar balik bila kita nak kahwin nanti, bila dia dah dapat kerja. Mimpilah kau. Nonsense. Aku nak baliklah. Iris. Iris. Hey, you sebenarnya jealous dengan I dengan Izhar kan? Hah? Yalah, walaupun korang dah kenal lama, tapi dia tetap pilih I. Right? Congrats to you. And to tell you the truth, the best woman will always win. Kita duduk satu rumah, nak tengok batang hidung dia, bukan senang tau. Time makan je baru kita boleh jumpa. Lepas tu dia makin dewasa dan nak habis belajar. Bagi arah dia kena ada tanggungjawab. Dan kalau dia nak kahwin abang, dia kena ambil tahu hal-hal rumah tangga. Sebabnya nanti orang jumpa dia, tengok perangai dia macam mana. Ah, tak reti buat itu, tak reti buat ini. Orang akan cakap, tengok tu, anak Datin Seri, Datuk Seri, tak reti buat kerja rumah. Benda akan patah balik pada kita, bang. Sebab kita tak didik anak-anak kita daripada awal-awal. Cinta sendiri.